bahagian seni ialah transportation. Iman membina kapal terbang. Cantik tak kapal terbang Iman? Kapal terbang dibuat daripada botol dan kotak. Badan kapal terbang dibuat daripada botol. Sayap dan ekornya pula dari kotak. Kapal terbang boleh membawa ramai orang ke tempat yang jauh. Sepertinya balik ke kampung dan Mekah. Ke Mekah. Terima kasih semua. Bye.